seorang wartawan eksekutif pakaian dan pemandu sistem televisyen Malaysia Berhad TV3 diserang dan dicederakan dalam perhimpunan haram di Kuala Lumpur petang tadi. Kejadian berlaku di Jalan Raja Chulan dan Jalan Raja Laut pada jam 2:15 petang tadi. Dua kenderaan TV3 yang melalui jalan itu dilapor ditendang dan dibaling batu, menyebabkan cerutu belakang dan sisi pecah semasa terperangkap dalam kekecohan yang berlaku itu. Tindakan ganas pengacau terbabit turut mencederakan eksekutif pakaian dan pemandu kenderaan berkenaan.